What? They could have bought a ball in our party. Do you get that? No, they got ready.
Dám nó thì biết chắc chắn đi lắm. Dando col canilla con nanne. Ada flat apa hua? Ini. Aku lari ke sini naik gitu. Kau ya. Hari, bahan tu lebih dua bahan tu. Hari. Oh, kena kaya lagi dengan ni. Ia nak kaya itu nahan tak? Dia ada nanti ya. Macam tu dia nak ni orang kalau dia ada tak dia kambing. Jangan kau mandi lukulah kita cendera. Ini nanti tinggal, kamu mau dikandung dulu naik? Iya kan? Salah, kamu berat-at-at naik? Iya. Ah, baru. Sandi lihat sini naik. Aduh ya, kaya-kaya jalan ya. Iya. Untuk kaya nakut? Ah, ini mah, patah-patah nih. Ini kan namun tuh ngokong dia belah ya? Iya, ini namun. Malam ini setiapkan. Apa nama? Oh, apa ini negar ni? Kial kia di lana ni? Expert lah. Vale.
මේ වාතය දිනවා නේ. ගාන කරන්න ගාන කරන්න. Yeah, yeah, yeah.